Episod 3 Remaja dan Bayang Kini tahun 2003. Amal yang berumur 15 tahun berdiri di hadapan papan putih, tangan memegang mikrofon kecil yang disambung ke speaker usang. Suaranya lantang. Hafalan surah Al-Mulk mengalir lancar dari bibirnya. Di belakang, pelajar-pelajar lain tunduk, kagum dan takut. Dia hafal 30 juzuk. Umur baru 15, besik seorang pelajar kepada rakannya, tapi dia pelik sikit, tak pernah main bola, tak pernah pandang perempuan. Di asrama, Ama duduk di sudut katil, menulis puisi dalam buku nota lusuh yang disorot di bawah tilam. Puisi-puisinya bukan tentang syurga atau pahala, tetapi tentang bayang-bayang, tentang tubuh yang tidak difahami tentang rasa bersalah yang tidak bernama puisi amar aku hafal ayat tentang syurga tapi aku tinggal dalam neraka yang diam aku tunduk bukan kerana taat tapi kerana takut jadi siapa aku pada suatu malam rakan sebiliknya berbisik kau tak pernah cerita pasal perempuan kawan-kawan yang lain selalu sahaja bercerita fantasi mereka kau tak suka ke Ama terkedu. Dia kemudian berkata, "Aku, aku tak tahu. Aku rasa kosong." Rakan sebile itu berkata lagi, "Ustaz kata orang macam tu kena banyak puasa, kena banyak taubat." Ama hanya mengangguk. Dia sudah cuba. Puasa sunat Isnin Khamis, solat malam, zikir panjang, tapi rasa itu tidak hilang. Ia seperti bayang yang mengekori. Walaupun dia berdiri di bawah cahaya, Ama berdiri di hadapan cermin kecil di bilik mandi. Dia memandang wajahnya. Kulit bersih, mata redup, bibir yang sering digelar cantik macam perempuan. Dia cuba senyum, tapi senyum itu tidak bertahan. Ama berkata di dalam hati, kalau aku jadi ustaz, mungkin rasa ni akan hilang. Kalau aku ajak orang lain, Mungkin aku boleh lupa siapa aku. Demi mengejar cita-citanya untuk menjadi seorang ustaz, Amal semakin tekun menghafal. Setelah beberapa tahun di sekolah tahfiz itu, dia mula dikenali sebagai pelajar terbaik. Dia dijemput ke majlis hafazan, diberi sijil, dipuji oleh tokoh agama. Tapi setiap malam, dia menangis perlahan di bawah selimut, memeluk buku puisinya. Satu-satunya tempat dia boleh jadi diri sendiri, ating dan bayang dunia luar. Pada hari Sabtu, jam 10 pagi, sekitar pusat bandar Ipoh, tahun 2003, Sekumpulan pelajar Tafiz berpakaian jubah putih dan berkopiah kelihatan berbaris kemas di hadapan van sekolah. Di tangan mereka, tabung kecil bertulis, Derma Pembinaan Surau dan Asrama. Ustaz memberi arahan. Jangan pandang perempuan. Jangan berbual dengan orang luar. Ingat, dunia ini penuh fitnah, penuh maksiat. Kamu wakil agama. Fokus penuhkan tabung dengan duit. Siapa paling penuh, dia dapat pahala. Amar memegang tabungnya erat. Ini kali pertama dia keluar ke bandar sejak masuk tahfiz sembilan tahun lalu dan dia bertekad untuk memenuhkan tabung itu dengan duit demi mengejar pahala dunia luar yang kontra. Di kaki lima deretan kedai, dia melihat pasangan muda bergelak ketawa, berpakaian moden, berbeza dengan pakaiannya yang serba putih dan longgar, menutup aurat seperti yang diajarkan sejak kecil. Dalam hati, Amar percaya, walaupun bajunya lusuk dan kopiahnya sengit, dadjatnya lebih tinggi di sisi Tuhan. Mereka mungkin kelihatan bebas, tapi dia yakin dirinya lebih terpelihara, lebih bersih, lebih dekat dengan syurga. Seorang wanita melintas dengan rambut berwarna merah terang, memakai seluar pendek dan baju ketat. Ama menunduk, tapi matanya sempat menangkap senyuman wanita itu. Ama berkata di dalam hati, Kenapa mereka nampak riang gembira? Kenapa mereka tak takut neraka? Aku yang lebih tinggi darjat ni. Kenapa rasa tak gembira? Kenapa mereka tak rasa angziati macam aku? Seorang rakan sebaya berkata, Ustaz kata perempuan yang tak tutup aurat akan digantung rambutnya di neraka. Kau nampak rambut dia tadi? Ama menjawab sambil menjuih. Ya, yeah, merah. Macam api neraka kesan psikologi ama mula menyimpan kebencian sengat terhadap wanita yang tidak menutup aurat dia percaya mereka sengaja menyesatkan lelaki sengaja melawan dan mempermainkan allah dia percaya sepenuhnya apabila ustaz memberitahu bahawa bencana alam yang berlaku di atas dunia ini disebabkan maksiat dia mula menulis puisi yang gelap rambutmu merah tapi bukan bunga api. Kau nyalakan neraka dalam mata lelaki suci. Ci, kontras kehidupan. Di dalam kawasan sekolah Tafis, tandas berbau. tika getah koyak, makanan selalu basi, baju berbau hamis kerana jarang dicuci. Di luar daripada persekitaran sekolah, dia lihat restoran bersih, orang makan sambil ketawa gembira, muzik dimainkan. Namun dia mula rasa benci kepada kasih sayang kerana dia tidak pernah memilikinya. Ibunya tidak pernah datang melawatnya di sekolah itu. Ama berkata lagi di dalam hati, kenapa mereka boleh peluk, kenapa mereka boleh senyum. Padahal mereka sedang laga. Di sekolah ini, senyum pun boleh kena rotan. Bergurau pun kena denda sebab berdosa hasil ajaran Ustaz Harun sejak kecil, Ama yang sudah memasuki fasa akil balik, mula percaya bahawa kesucian mesti dibina atas penderitaan dan hati yang dilarang bahagia. Dia menolak kelembutan dan kasih sayang, kerana kelembutan baginya adalah kelemahan. Dia mula melihat dunia luar daripada persekitaran sekolah Tafiz itu sebagai musuh, bukan kerana dia faham. Tetapi kerana dia takut terjerumus ke dalam api neraka seperti mereka yang pada matanya adalah para ahli neraka. Namun, apa yang menyedihkan ialah Amma tidak tahu bahawa Ustaz Harun yang mengajarnya juga dulu pernah susia dengannya. Imbas kembali Harun semasa kecil di tempat yang sama dua dekad lalu. Seorang budak lelaki bernama Harun pernah berdiri seperti Amal. Tubuhnya kurus, matanya redup dan di tangannya sebatang rotan yang baru diserahkan oleh gurunya. "Rotan ini bukan untuk menyakiti, Harun. Ia untuk mendisiplinkan dan menyelamatkan jiwamu," kata Ustaz Wahim, guru disiplin ketika itu. Harun tidak faham, tapi dia patuh. Setiap kali dia menangis kerana rindu ibu, dia disuruh hafal ayat tentang neraka. Setiap kali dia bertanya tentang makna ayat, dia dimarahi kerana banyak soal. Syurga itu untuk manusia yang taat, neraka itu untuk manusia yang lembik, kata gurunya. Harun belajar untuk menjadi keras dan garang. Dia belajar bahawa kelembutan adalah kelemahan. Dia belajar bahawa rotan adalah kasih sayang yang sebenar. Harun dewasa sebagai pewaris sistem. Kini, Harun berdiri sebagai pewaris sistem itu. Di rak belakang pejabatnya, tersusun rotan pelbagai sains. Di dinding, tergantung ayat-ayat ancaman. Celakalah orang yang lalai dalam solatnya. Dia percaya anak-anak ini perlu digerunkan untuk diselamatkan. Dia percaya Ama perlu dibuang botol susunya agar tidak menjadi lemah. Dia percaya akal yang rasional tidak diperlukan selagi rajin solat. Tapi malam itu, Harun terdengar esakan kecil dari kolah. Dia mengintai dari balik tirai. Ama sedang duduk bersendirian memegang buku tulis. Di sebelahnya, rakannya Azim sedang mengajar perlahan makna ayat yang mereka hafal siang tadi. Ayat ni maksudnya kita minta kebaikan dunia dan akhirat, bukan takut neraka saja. Ama, kita minta hidup yang baik juga. Harun terdiam. Kata-kata itu menusuk ke dalam ruang yang lama dikunci dalam dirinya. Ustaz Harun bin Talib mungkin kelihatan keras di luar. Namun sebenarnya terpendam luka lama. Dia merupakan bekas pelajar tahfiz yang dibesarkan dalam sistem ketakutan dan kepatuhan mutlak dan kini dia meneruskan warisan itu kepada generasi muda yang baru bersambung ke episod yang akan datang